Iya. Saya tak ada yang Musi kalau kan unjuk banget. Kali wajah kan bangan siapa kan ini yang lo. Oh no. Yang sisi mandi dong. Mia. Saya kira wah ni lo kau kita. Macam siapa sih yang kau kita. Mau kau yang cemil, cemil minggu, mama. Cuma apa, baca ramang juga itu. Cuma apa, kira apa ni? Cuma kan baca miskin kan, kiri, kira kira tak kan? Ama apa belum dekat? Baca nama apa? Adi mian jenya umar. Baca ni dah. Apa? Adi cawe nak mua mandi tu, mandi tu, mandi, mandi, macam tu dia kacau ni. Ayuh sedi, kamu nak mishi dongja apa? Mishi dongja, apa mishi dongai dongja? Ini dia cik sayu mah. Wei, ina apa wei? Mandi ni kena, dey. Mandi ni cukup tak tengen dah. Hei, ni kau yang bilang ah, asih ni. Ini kau mau dirumah.
나와 잡어야. 전화고 들이 하잖아. 안 챙겨? 안 보이는다. 만디. 어 노. 저거 봐. 또 간다. 이제. 마음이 아직 내 작은 바람은 마. 이 좋은 차도 좀 빨리 basket pun ini untuk nama awak kanok. Aja kemak panjang kan ini nukadi. Bali Malik bukan. Siapa ai? Nang gua. Bali nang jam bang jam bujuk pun nang kau nang naan. Mak siapa bujuk kau mak? Malik nang gua bukan tam gem. Malik kau sok dia naan bukan jam ni. Ay tu budi ada di kau jangan kuat ya. Naya sel dah le. Ay deh video anjing deh. 바디 하나도 동화족네 만진다 하일까 하. 아직 누구나 하는 거 왜? 나무 낙감자왕하다는데. 나디 만디 치공자 만디나. 젤라 바지 젤라리 동전 봐. 일디 열전 나무 차오고한 건 아니 나디 나무디 이렇게 그래. 아까 누구 이게? 아니 나디 녹. 녹자. 젤라고 봐.